Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi cikgu kembali semula kepada Chapter-chapter tingkatan 3 Jadi kita nak mulakan dengan uji minda 8.2A Soalan nombor 1 Dia kata rajah menunjukkan garis lurus PQ yang berjarak 5 cm Ok yang cikgu lukis ni sebenarnya 50 cm Bukan 5 Tapi tak takpelah okay? Ini contoh saja jadi dia kata A, <coughs> Ialah satu titik yang sentiasa berjarak 3 cm dari titik P Huraikan selengkapnya locus bagi titik X Jadi, disuruh huraikan Jadi, macam mana pun uh, kita akan uh, lukis juga sikit supaya beri gambaran eh. Gambaran macam mana yang dikatakan locus tadi tu Yang berjarak 3 cm dari titik X Baik? Oh, okey. X ialah satu titik yang sentiasa berjarak 3 cm dari titik P. Jadi, locus X tu. Okey, jadi sebabkan cikgu, cikgu punya lukisan itu adalah 50 cm. Jadi, kalau macam ni, dia sebenarnya, uh, maknanya dia adalah satu bulatan. ya, eh? Satu bulatan yang berjejari uh, 30 ataupun berjejari 3 cm macam tu. Tapi dia suruh kita dalam kes ini cuma okey jadi bulatan tu kena melengkapkanlah eh. Ah uh, tak tak nak buat ya. Eh. Okey besar sangat. Ah uh, bukan macam lah Okey jadi bulatan macam tu. jarinya 3 cm. Jadi kita nak ceritakan bagaimana nak cerita tu. Jadi kita kata locus x locus x ialah satu bulatan berjejari 3 cm dari titik P. Okey, itu saja untuk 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 A. Kemudian untuk B X ialah satu titik yang sentiasa Oh sorry Y pula untuk B Y ialah satu titik yang sentiasa berjarak 4 cm dari titik Q. dari dia 4 cm dari titik Q. Oh, Okey, jadi yang ini pun dari titik Q. Jadi dia juga adalah satu bulatan. Okey, macam mana bulatan? Titik yang dikatakan tu satu titik je. Okey, satu titik saja yang dimaksudkan di situ. Jadi... Okay. Jadi dia pun bulatan juga. Jadi kita buat, dia akan jadi macam ni. Bukan macam ni lah Bukan dia buku lengkap kan Kemudian biasanya dia tanya Untuk pertembungan okay? Jadi macam mana pun untuk soalan ni Dia kata kita tulis je Locus Y Ialah Satu bulatan Berjejari Empat sentimeter Dari titik Q Itu saja Untuk satu A dan B Okay, seterusnya Soalan nombor 2 Rajah di sebelah menunjukkan Segi empat sama A, B, C, D Yang dilukis pada grid Segi empat sama Bersisi satu unit Okey, cikgu ini lukisan tak ada kotak-kotak eh. Jadi kamu kena rujuk kepada gambar rajah dalam buku teks. P, Q, R, S dan T ialah lima titik yang bergerak di dalam segi empat sama ABCD dengan menggunakan huruf di dalam rajah nyatakan locus bagi titik. Okey, jadi kita nak nyatakan locus titik tu dengan menggunakan huruf-huruf yang diberikan sini. Eh. Jadi yang pertama ni dia tak dia kata apakah locus P? Okay, jadi apa lokus P? Lokus P yang bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa sama dari titik A dan titik D Okey, dia kata suruh kita uh, nyatakan menggunakan huruf saja, Tapi cikgu akan tunjukkan kamu melalui lukisan supaya kamu ada idea untuk soalan-soalan yang seterusnya. Okey, jadi sekali lagi kita tengok. Cikgu akan berdua jawapan. Sekali lagi kita baca. B adalah lokus yang bergerak dengan jaraknya sentiasa sama dari titik A dan titik D. Ada titik A dan ada titik D. Jika ada dua titik, dia akan uh, sel -sel sama sentiasa sama. sama, dia lalu di tengah-tengah. Tengah-tengah. Ha? Jadi, dia akan yang dekat garisan sini. Garisan HF ni. Ha, macam tu. Okay. Jadi, maksud dia apa? Kalau lokus tu ada kat sini, dia tengah-tengah antara A dengan D jarak dia tu kita tak tahulah. Okey, dan bila kat dia ada dekat H ni, kita tahu di unit dia 4 cm, 4 cm sini. Tetapi bila locus P tu ada dekat situ dah, tengah-tengah sikit, uh, dia masih lagi sama jauh daripada A dengan D. Tetapi kita tak tahulah berapa jarak dia. Okey, jadi kemudian bila P tu ada dekat sini, dia lebih jauh daripada A dengan D, tapi Maksudnya dia masih sama antara i ke uh, X kepada A Ataupun P kepada A Dan P kepada D masih sama Okay Jadi P uh, Jadi sebab locus tu Kadang-kadang dia kata dalam bentuk lain Dia kata P A sama dengan P D ha, Itu tanda dia Jadi untuk jawapan uh, Jawapan ini Okay garisan apa? Garisan hf. Okay, locus ni ialah HF. Okay, locus P ada berada pada garisan HF. Okay, tapi kamu buat ni. Kadang-kadang dia kata PA sama dengan PD. Itulah dia juga. Yang sama. Okay, kemudian B. Locus apa? Locus Q. Okay, locus Q. Kita bacakan. Yang bergerak dengan jaraknya sentiasa sama dari titik B dan D. B dan D. Okey, kalau ni adalah satu segi empat sama, jadi D dari hujung sini, D dari hujung sini dia akan lalu di tengah macam ni. Okey, dari tengah sini. Ha, okey macam tu. Bukan ah eh. Ha, okay. jadi bila locus tu ada dekat sini, ukuran tu dengan B dengan B dengan D Alah sama jauh Dari sana Contoh sini ke sana Sepuluh Sini pun sepuluh Tapi bila sampai sini P ke B P ke D pun uh, Masih lagi uh, Sama Sama jarak Okay uh, Sekali lagi Dia boleh kata sini Ialah uh, BQ Sama dengan Q D okay, Jadi dia akan duduk Di tengah-tengah Antara B dan D Seterusnya so, C blok apa? lokus R Lokus R kita bacakan yang bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa 4 unit dari garis lurus BC Yang ini 4 unit dari garis lurus BC BC dekat sini 4 unit ah ha, okey jadi kalau kau tengok kotak kamu tu Kamu bilang macam ni Okey dari sini bilang 41 1 2 3 4 ha, macam tu dia akan Aa, jadi kamu boleh bilang kotak-kotak saja. Okey, jadi dalam kes ini kita akan sambungkan saja E kepada G. Okey, inilah ini apa dia? Locus R. Okey, jadi locus R tu garisan EG. E G. Ha, yes. sebab dia berada empat unit dari garisan BC. Bilang satu Limit letak pembalik Satu, dua, tiga, empat Soalan D S Locus S Yang bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa sama dari garis lurus A, B dan B, C A, B dan B, C A, B dan B, C Bila aku jadi ini? dia akan ada sudut di sini yang dibahagi dua. Okey, jadi nampak sama macam garisan AC tadi. Uh, uh, iaitu uh, ni yang ah, mana eh? Ya, ah, soalan B rasanya. Q. Yang ni locus R. Ni locus apa ni? Locus locus P. Ah, ha, ni locus Q. Dia sama jauh daripada okey. Ah, ha, ni locus Okay. Okay. Jadi untuk S ni Kalau oh, cikgu belum lupa dah Dari AB dan BC AB, BC dia akan bahagi dua Okey itu kalau Kalau dalam kes ini Dia adalah satu segi empat Segi empat sama Dia akan B ni pergi kepada D Ini dikatakan Ini dia Locus S Locus S Okey Nampak? Dia ni cerita tu macam sama aja. Cerita sama. Dia kata tapi dia, gunakan koordinat di sini. Di sini kata koordinat, tapi yang sini dia gunakan garisan. Okey, garisan itu dalam kes ni adalah garisan yang bertembung. AB, BC bertembung, sudut itu dia bahagi dua. Okey? Itu locus S dan yang akhir sekali adalah T. Locus T yang bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa 4 unit dari garis lurus EG. EG dia 4 unit dia daripada EG ke kiri ke ke kanan. Sebabkan EG tu dah daripada atas ke bawah, dia akan bergerak ke kiri, ke kiri atau ke kanan. Jadi ke kiri ke kanan. Cuba. Jadi daripada ni bergerak kiri. 1 2 3 4. Oh garisan ED. Untuk kerenan eh? Satu, dua, tiga, empat ha. Jadi kalau dia lukisan tu terkeluar daripada gambar rajah Kamu jangan fikirlah. Dan dalam kes ni Lokus T ni adalah dua-dua garisan Garisan AD dan juga garisan BC Okey. Oh yang S ini cikgu tak tulis eh, S, so, lokus S ni adalah garisan apa? Garisan DD Okey, itu uh, ya jenis-jenis lokus yang ada ni okey jadi kita dah cover ujung bulatan dan kemudian jadi garis lurus macam ni jadi basically itu saja ni tapi untuk soalan-soalan PMR titik tiga dia akan uh, minta kamu lukiskan gambar raja tu tapi kamu kena tahu dululah yang mana yang mana dan barulah boleh kamu Okey, seterusnya soalan nombor tiga. Rajah di sebelah menunjukkan garis lurus CD yang berjarak 6 cm. Cikgu tulis dia 6 cm. Tapi lukisan cikgu sebenarnya 30 cm. Maksudnya 5 kali ganda lah. Okey. So, soalan dia. T ialah satu titik yang sentiasa bergerak yang sentiasa berjarak 1.5 cm dari garis lurus CD. Jadi, bila garis CD macam ini 1.5 atas ke bawah 2 2 Okey atas 1.5 bawah pun 1.5 jadi untuk kita ukur 1.5 tu secara berserenjang dengan garisan ini Okey jadi kalau uh, ni cikgu akan lukis dia ya, berserenjang tu cikgu pastikan garisan CD ni duduk pada garisan macam ni cikgu lukis kat 10 Okay, disebabkan 6 cm cikgu ni adalah uh, 30 darab 5 cikgu lukis Kamu punya tak perlu nak gunakan uh, cikgu punya ratio eh? Kamu lukis dalam ni 6 cm, 6 cm dan uh, ke atas ni 1.5 cm Jadi cikgu punya 1.5 darab 5 dapat 7.5 Satu ke atas tu Alright. Lepas tu buat sekali lagi Sebelah kiri pula Dan lima Okay jadi Lokus tersebut Ada di bawah Dan di atas Pertama, ini yang kedua, iaitu dengan jaraknya secara berserenjang dari garisan ini, secara berserenjang, labelkan sebagai satu perpuluhan. Ini locus Ini adalah locus Apa dia? Locus T Okay. Dan kemudian B Dia kata huraikan selengkapnya Ini soalan A B no. Jadi kita kata lokus T ialah satu garis lurus garis lurus berjarak 1.5 cm dari C ulang balik dia soalan dia so, suruh kita bercerita, huraikan kita ulang balik soalan dia Okey, muka balik. Okey, soalan seterusnya, soalan nombor 4. Bina lokus bagi titik Y bagi situasi yang diberikan. Okey, A. Y sentiasa berjarak sama dari garis lurus PQ dan PR. Dari PQ dan PR gunakan kompas kamu ambil satu jarak tertentu jarak tu tak ada tertentu, uh, tak spesifik dah okay kamu buat saja pegang betul-betul ok, letak dekat, cucuk dekat P tandakan satu dekat Q, tandakan R dengan panjang yang sama kemudian daripada Q yang titik tadi tu, kamu tandakan ke tengah sini, dan daripada R tandakan supaya ada persilangan jadi lepas tu kamu bina sahaja garis lurus daripada P ke titik sini ke pertemuan tadi Okay. Jadi inilah lokus Y Yang dimaksudkan Lokus Y Untuk B, kita juga diperlukan untuk melukis lokus Y. Tetapi, dia beritahu kita adalah YC sama dengan YD. YC sama dengan YD, maksudnya, kita akan lukis satu lokus yang melalui tengah-tengah antara C dan D. Jadi, contohnya kita ukurlah dulu panjang CD tu berapa. Kamu ukur. Tak kisah panjang tu berapa. Uh, sebab ni lukisan yang besar Jadi cikgu tak tahu panjang berapa uh, okay, jadi cikgu punya ni adalah dalam 34 cm 34 bagi 2 17 jadi dia akan lalu dekat 17 ok dan pastikan dia adalah berserenjang ok pastikan dia berserenjang okay, dia lalu kat garisan tu dia uh, garisan tu duduk pada garisan CD ha, uh, jadi lepas tu ha, ni tak betul lah ini adalah, ini adalah locus Y. Okey, YC, Y sama dengan YD. Maksudnya, locus Y terletak di tengah-tengah antara C dan D. E. Ataupun sama jarak Y dengan C. Kalau Y tu dekat sini, Y kepada C sama jarak dengan Y kepada D. Kalau Y ada dekat hujung sini, YC dengan YD adalah sama jarak. Dan yang terakhir adalah di mana sudut PQY adalah sama dengan RQY. PQY uh, ya, PQY iaitu sudut Q tu dibahagi dua. Jadi sebenarnya adalah sama macam ni. Okey, sama sekejap dia. Jadi kalau kamu tengok sini sebenarnya sudut ini kalau kita labelkan ah di sudut sini adalah sama dengan sudut di sini. Okey, jadi asalnya satu bahagian dia dua. Jadi apa kita buat? Kita buat sekali lagi lah. Benda yang sama saja. Okey, daripada Q. Sebab ni tandakan ni Q eh. Sudut di Q. Kita bahagi dua sudut Q tu. Okey, jadi kita Q. Tanda pada satu tempat pada P. Satu tempat pada Q. Daripada Q, tandakan ke tengah sini. Dan daripada R tempat tadi tu, tandakan. Okay. Dan Seperti soalan A Sambung saja Sambung pada garisan daripada Q Hmm. Jadi sudut di sini kalau cik tandakan sebagai x sini pun adalah sudut x ha barulah maksudnya pqy ini kita kata locus 1 pqy adalah sama dengan r Dan soalan terakhir daripada Uji Minda 8.2A Soalan nombor 5 Rajah di sebelah menunjukkan track larian Seorang olahragawan berlatih dengan keadaan beliau sentiasa lari Selang dua lorong dari lorong empat track tersebut Lukiskan lokus larian uh, olahraga tersebut Olahragawan tersebut eh? Jadi kita ada mesti adalah Okey, satu Dua Tiga Empat Lima Enam Tujuh Lapan Okey Jadi Dia kata Sekali lagi Selang dua lorong Dari Lorong empat Okey Selang dua lorong Ini lorong empat Lorong empat Selang dua lorong Jadi kita boleh Ke atas Atau di bawah Ini lorong Kita skip yang ni Satu Dua jadi dia mungkin berlari pada lorong satu Okey, atas ke bawah Satu, dua Ataupun lorong ke tujuh Ini okay, Jadi jawapan dia Lukiskan lokus Oh, okey okay, Yang okay, ini lah Lokus tu nampaknya Kalau garisan ni nampaknya macam ni tak tegak Tak lurus sangat Dia okay, luruskan sikit Okey, jadi yang dia tak nak guna lah lorong empat dia okey mungkin dia tak guna lorong empat lah tapi dia guna dua lorong daripada lorong empat okey dua lorong di sini sebab dia uh, dah bagi tahu dah tahu kita jadi, dua lorong dari empat dan di sini juga dua lorong dari empat Selangkan dua jadi jangan, jangan tolak empat tolak dua ataupun empat tambah dua tak okay? jadi kamu kena tambah empat tambah empat tolak dua dan tolak di satu ataupun empat tambah dua tambah lagi satu. Okey, dorong ke pertama atau dorong ke tujuh.